dengan kakak-kakak cantik. Okey, boleh saya tahu nama kak? Okey, nama saya Azlinda binti Saharudin. Boleh saya tahu apa pengalaman akak dekat sini? Okey, pengalaman saya di sini bertugas sebagai wartawan untuk Sinar Bestari, iaitu sisipan pendidikan bagi Sinar Harian. Dah berapa lama akak kerja kat sini? Tak berapa lama, baru dekat setahun. Boleh terangkan bos akak? Okey, bos kita hari ini iaitu jelajah TV PSS, sebab sebelum ni kami memang buat jelajah TV PSS di sekolah-sekolah sekitar Selangor. So kali ini kami bawakan prompter dan juga screen record so that pelajar yang datang sini boleh test bakat membaca berita dan juga melaporkan berita di lokasi. Okey. Wow, menariknya. Saya nak try lah. Boleh datang ke booth jelajah TV PSS di Karnival Pendidikan Sinar Bestari. Jangan lupa datang. Terima kasih.